Ni je kaji tu lama asyik langgar oh. Tang sik muncul-muncul je ya. Cek Facebook lah. Eh? Kak Haji Facebook Live. Assalamualaikum guys. Hai, kami Kak Haji. Sekarang tu kami berada di Proton Supernow Bintulu. See, got my name here, got Proton here, got Supernow here. Okay, kami menjual confirm lah, jual kereta Proton dekat situ. Kepada sesiapa yang berminat nak beli kereta-kereta Proton, boleh datang ke Supernow Bintulu tu. Bintulu? Hai, bila masa ke dia Bintulu? Biasa tak ke Bintulu indah oh? Panas hari tu. Proton Supernow Motor Trading. Ha. Situ lagi Kak Haji. Kak Haji pergi resto. Bang. Kak Haji, Kak Haji. Pakai tudung, gemuk-gemuk, ada janggut. Ha? Oh, dalam. Dalam, dalam. Ha. Dalam. Dalam. Okey, okay. Thank you, thank you, thank you. Hai, nama pun dah Proton Supernow Bintulu. Kita tak si tahu kami orang top Proton dealer di Sarawak. Ah, memanglah bagus itu. Au. Ai, mungkin kita mau menang beli kereta. Kami suggest ah, kereta Proton Persona. Ah, so apa kami suggest kereta tu? Kereta tu spek yang bagus untuk kita. Ah, kita suka berjalan. Ah, cunyok dengan bajet kita bah. Oh, ai kacap macam mana Proton Persona tu? Merun ada, putih ada, warna merah ada, warna kelabu ada, silver ada. Ai datang situ. Oh. Au au au. Aku nak test drive. Test drive free. Ay, jangan kita nak test drive kami. Test drive motor lah. Kan kita gila-gila. Au au au. Taulah kami tu kacap. Au, datang situ ah. Kaji. Hai, Mira. Kak Haji, jumpa ay juga akhirnya. Kau dah kasi tau? Ay, aku panggil dengan kita pun Facebook Live. Kita dekat Proton Supernow Bintulu. Aku datang Kak Haji. Aku beli tiket bas. Aku pun sampai lah bagi tadi. Ya Allah, sini apa diam? Ay, dah ada tempat diam Kak Haji. Dari terminal tu. Ni dah dapat diam. Kau nak hoboy balak sebarang kau tu. Baju pun siap dah Kak Haji. Ya Allah. Baju marik tu. Eh Kak Haji, macam ni kita boleh jauh gila ngembak diri sampai ke Bintulu tu Kak Haji. Kak Haji, apa hal Kak Haji? Dia kan cerita hal yang... Aduh, wah tu mesti pasal orang lelaki dah tu. Aku ditinggal dengan orang lelaki tu, baru kenal ke apa. Kita ditinggal? Apa kita ngembak diri pergi Bintulu? Yalah orang lelaki ngantuk paip rumah aku ya. Lelaki ngantuk paip? Pun kita boleh on? Badannya bigit-bigit bang. Aku nak liur nak daya. Kaya? Aku didera, di bawah ni balak paip. Allah. Segala aku megang tangannya aja. Oh, Yasi suka dah kali. Yasi suka. Belum nikah Kak Haji. Jangan ulah aku nak ya. Kan binatang aku tu. Dah pergi dulu. Dapat kerja situ. Dekat Proton. Untung macam dia. Aku dah ada pengalaman jual motor. Oh, di Kuching lah. Situ bagus not. Situ 4S. 4S? Sale, service, spare part, spray and paint. Oh, sumpah sekali lah. Sumpah sekali situ. Kak Haji. Oi. Kereta customer dah siap. Cuba kita cek lho. Okey. Okay. Terima kasih Syah. Sama-sama. Tu Aisyah. Aisyah. Aisyah 50%. Oh, 50%? 50% lah. Eh, kan aku. Di sini belakang? Belakang. Ah, ambil kereta servis orang. Ah, jujur. Eh sayang, Encik, kereta kita dah siap dah. Kita bolehlah collect kereta kita di Proton Supernow Bintulu tau. Oh. Awak dah siap servis, tukar minyak hitam semua dah. Awak kami pun servis tadi. Okay, alright. Mun tak nak buang lah appointment next, telefon kat kami. Okay, telefon Supernow pun boleh juga. Okay, bye. I love you. Right. Apa kakak customer macam ni? Kita tu.
Orang kaya Bintulu, no. Aku tahu lah. Tapi si Belu dah cemas sekali. Dia handsome segak, bang. Love you, Ida. Apa kata kita, no? Ya, apa pula kau? Aku tengah upset. Satu aku di Bintulu dekat Facebook. Aku lepak kita. Eh, delete kau nyatuk. Aku si suka nyatuk. Friendlist aku tak. Kau si suka. Kenapa? Aku si rajin dengan nyasa kacak. Aku delete? Delete dah. Okay, aku delete. Kau tu aku nak tanya kau. Kau tu plan berapa lama nak di Bintulu tak no? Kaji, pemandangan kita dah kerja situ dan situ. Bagus aku bombay juga di Bintulu. Kaji, senang kaji. Aku di Kuching kita sedar pun si guna sampai hidup. Duit sedar. Kerja not, yang jamnya not. Kerja sini kaji. Aku bukan kenal orang Bintulu. Seingat aku, bahagian insurans atas tu ada muka vacancy tu. Oh. Insurans? Au. Ada kosong kah? Ada tapi kau pandai si. Aku boleh belajar. Eh, muka kau tu muka nak kena bulat orang tu. Oh. Kita lah ajar aku. Okeylah, okeylah, okeylah. Aku naik atas. Ah, jom. Aku nanggar apa? Nak nanggar ofis lah. Lock up dulu. Jom, aku nak scam kau. Okey, okey, okey. Assalamualaikum. Ya Rabbi, kacak ofis aku Kak Haji. Ofis insurans tu Kak Haji. Belum, belum lagi. Belum terima kerja lagi kau. Berikon sejuk Kak Haji. Bakal ofis. Bila boleh start? Jangan start dulu. Aku ngacak dulu. Kau tu. Eh, buat kerja sok orang netai tu. Pergi netai? Saya dah pula ajar bah. Kan dah kena. Apa tu Kak Haji? Tu PIP, Proton Insurance Program. Atuk paling basic kau perlu tahu. Oh. Kamu kau nak jadi orang insurans. Aku perlu padankan customer kah? Aduk lah. Perin lah Kak Haji. Customer boleh baca ni pun. Memang lah. Tapi kau perlu explain you lah. Macam ya. Semua boleh kerja. Tapi jangan epek bubur pun kerja macam ya. Relax lah. Jangan jerit aku. Sikau. Ajar lah aku. Ajar lah aku. Macam ya kena orang nyol Rizal. Okey. Tu. All drivers coverage. Mulut marik. Insurans cover seorang pemandu aja. Oh, pemilik kereta aja lah. Pemandu kedua ketiga pun pop accident. Oh. Asyik dah insurans cover. Oh. Dia toknya cover semua dah. Oh, semua sekali. Macam motor aku, kau ngembak, kau accident. Cover juga insurans. Bagus. Macam tu agree value coverage. Atuk contoh kereta aku tak accident, pop dimbak kau. Nilai repair contoh 40,000. Ada cover. Oh, dia cover 40,000? Cover. Eh, selalu insurans cover si full. Itu cover full tu. Oh. And then tu, waiver of betterment cost. Kau si perlu nambah duit lebih kalau nak ambil barang ori, spare part. Oh, spare part ori? Contoh, steering main tanggal dia kau. Kau tak kau pula. Hanya beri steering ori lagi dengan aku. Tak semuanya aku. Siapa tahu. Kau nampak motor lah, gangster. Tu lah salah satunya lah. Bagus lah, Gaji. Kau perlu hafal tu kelak. Aku nak interview tu kelak. Nak jumpa bos bila boleh kita boleh setting. Aku yang interview kau. Kita? Aku. Confirm dapat kerja lah Gaji. Confirm dapat kerja. Hari panas Kak Haji. Perut aku dah lapar Kak Haji. Yalah, aku pun rasa lapar juga not. Ha. 12 dah. Makanlah Kak Haji. Yalah. Pisat aku kata eh. aku nak makan haun. Makan 70 mak. On. Kita pergi Kuala Tatal. Makan. Makan siapa makan. Nyem. Jauh juga. Haun bah. Kamu cuma makan situ, makan Maggie Cup. Cuba. Gitu? Gitu lah. Jom. Wow. Teman Kak Haji, thank you Kak Haji belanja. Situ nak famous not. Oh. Kenapa kita? Kira dengan put aku indah. Bah, Ju. Balik ke ofis aku banyak kerja aku tak not. Bertidur lah Kak Haji, boh kerja lagi. Harudang. Tak tahu. Allah Akbar. Allah. Ju. Siapa ni pun aku tak not.
Hello. Laju ke Kak Haji? Aku si sabar nak letak pala nak tidur tu kenyang. Yes, I'm on my way the office. Aku mau Allah. Kak Haji. Ha? Ya Allah, Kak Haji. Apa langkah kita, Kak Haji? Skeris kita tu. Kita komedi kita tu, Kak Haji. Eh, macam-macam hal eh. Ya lah, orang tua ada yang badak gila noh. Tak kita lah ya. Pasal settle tu, Kak Haji. A few moments later. Nah, Kak Haji. Tok dokumen beri kita dengan si double handpen kelak. Tok ah. Beri tok ajak ah. Beri ajak dengan si double. Okey, terima kasih okay. Ivy. Sama-sama. Ha. Oh, tak kata tok eh. Oi, oi, oi. Yang gila-gila kau nak ngencang motor tok gila. Bang. Motor rusak je. Aku nak ngetes saja tahan si tahan. Eh, motor tok eh satu-satunya di Sarawak di Sepenau je ada. Oh, benar. Ha, jangan kau dia memang rusak tak sampai nantinya. Sudah aku ngetes saja. Eh, yuk, kita ke body and spray paint. Dah sita sini? Dah. Dah mula laporan polis semua. Ni mesti mula report polis juga. Oh, dokumen kita beritanya semua. Ah, beritanya aja. Ah, buat dia dapat orang kerja ni semua. Ah, yalah Kak Haji, aku bingung Kak Haji. Kita botol company, kita scratch lah kita. Eh, yalah orang tua madah jangan berbadak lebih gila. Ah, kita lah ya. Aku berbadak. Ya Rabi Kak Haji, bingung aku Kak Haji. X70 company kita tu skres dah belakang kita. Izinkan aku. Kecil. Kak Haji, macam mana tu Kak Haji? Eh, aku numpang, aku bingung eh. Si ada dah bingung, aku dah nak hantu insurans. Dah cover dah. Mesti cover pun aku pun ngecat. Apa kita nak ngecat indah kan sebarang Kak Haji? Eh, Boton Supernow tu yang specialnya ada tempat body and paint. Oh, ada pain. Sekali, ada sekali situ. Pin, bosku. Eh, selalunya Kak Haji, pun Boton ada jualan. Aduh. Ada ngatuk nak spare part servis. Ya 3S aku tahu 3S lah macamnya. Au, bila masa ada ngatuk-ngatuk macam tu dah baik pulih Kak Haji. Toklah specialnya Poton Supernow Bintulu. Ha, kami orang ada tempat macam tu. Aduh. Ha. Eh, kan kita ngatuk macam ni tu. Aku pun ngecat kat tu. Oh, kita cari pun lah. Aku ngecat impun. FOC lah. FOC lah sebab lagi scratch kit aku pandai. Aku dah belajar apa si dah madah. Cat banyak tu, tina banyak tu. Oh, wancur impun lah. Aku ngatuk impun ngatuk. Barang kan kita Kak Haji. Kereta company Kak Haji. Eh, ada tempat kes spray khas dalam tu. Oh, ada oven. Ah, tapi kesingkan sama. Sikit aja aku nak angkat kabel. Tembak belakang aja kan. Benjebo lah. Aku tembak belakang aja. Kedong hari panas tu. Eh, dah lalang spray tukar color lah kan, Ji? Aku nak tukar color tu. Color apa, color apa? Aku ambil warna, mudapat lah pink. Oh, pink kacau, Kak Ji. Pink. Kita the first one, kita test drive color pink, Kak Ji. Stiker Poton cabut ku. Dan kasih apa? Black. Black? Blackpink? Blackpink. Wah. I like that. Pangkat pun, pangkat pun. Eh, jujur, langkah kala. Kilat tak nak? Kak Haji. Macam original lah Kak Haji. Supernow, come on lah. Supernow. Eh, kira tok color ori Kak Haji oh. Color ori? Eh, dia tak nak spray color pink, black pink. Si dapat not. Tok cat nang ada tok je di sini. Cat pun cat original dari Jepun, Kansai. Oh, kira katanya memang makan ori semua lah. Memang lah. Eh, si tok, mon ada si betul, waranti 6 bulan. Oh, mau ada si Cun hantar balik? Boleh hantar balik. Dalam masa 6 bulan. Tapi jarang lah. Si Cun semua tahu Cun lah. Confirm lah. Eh, Kak Haji. Ya, kita dah kawan. Bagi Kuala Tatau makan mie udang. Kawan lagi lah, Kak Haji. Come on lah. Aku nak ambil kawan di Balingian. Balingian? Agak ambil bapak angkatku. Eh, jauh ya, Kak Haji? Si dah jauh, pakai tok si basa. Tul. Jom. No. Ya, bisik sabar aku Kak Haji. Raun. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bebet Kak Haji. Kita kat spray tu. Bismillahirrahmanirrahim, not. Ya Allah. Kak Haji. Eksiden lagi Kak Haji.